1. Car. 2. Pig. 3. Teddy bear. 4. Clock. 5. Duck. 6. Ball. 7. Bananas. 8. Pizza. 9. Apple. 10. Fish. 11. Orange. 12. Butterfly. 13. Ice cream. 14. Flower. 15. Egg. 16. Balloon. 17. Muffin. 18. Block. 19. Star. 20. Pencil. 20. Pencil. 19. Star. 18. Block. 17. Muffin. 16. Balloon. 15. Egg. 14. Flower. 13. Ice cream. 12. Butterfly. 11. Orange. 10. Fish. 9. Apple. 8. Pizza. 7. Bananas. 6. Ball. 5. Duck. 4. Clock. 3. Teddy bear. 2. Pig. 1. Car.